Oke, kita akan live tidak lama lagi. Start. Kita akan mulai tidak lama lagi. Halo, ada suara tak? Alright. So, rasanya dah boleh start sekarang. Okay. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada saudara dan saudari yang menonton Kinekto. So, alhamdulillah hari itu kita diberi peluang sekali lagi untuk sama-sama bersama-sama menghadiri sesi iChat dengan Ustadz penceramah kita, Ustadz Muhammad Faizal bin Bahron daripada Unit Pendidikan Islam, Sektor Pembelajaran Pejabat Pendidikan Daerah Padawan. So, basically tajuk iChat kita hari itu ialah hijrah, intipati dan ibrah. So, berdasarkan pemahaman umum kami, hijrah tu maksudnya something kita berpindah dari satu tempat ke satu tempat yang lain. So, ya berdasarkan pemahaman kami lah. So, mungkin hari itu kita akan ada sedikit sedikit sharing daripada penceramah kita berkenaan dengan hijrah ni. Mungkin dia ada masuk lebih mendalam lah. So, kita akan menjemput penceramah kita untuk menyampaikan ceramah beliau yang bertajuk hijrah, intipati dan ibrah. Baik. Masykurah, Ustaz. Okey. Boleh dengar suara saya? Boleh dengar suara saya Valensin ya? Clear ya? Jelas. Boleh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa mawala. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana limpah dan kurnianya Allah memberikan kita kenikmatan dalam kehidupan kita sehari-harian. Kadang-kadang apa yang kita lalui ini kita harap seperti apa yang kita nak kan. Tapi sebenarnya apa yang kita lalui ini adalah semuanya di bawah pemantauan Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Tajuk kita diberikan adalah mengenai hijrah, intipati dan ibrah. Jadi sebelum kita melihat kepada apa itu konteks hijrah dan apa yang perlu kita ambil daripada hijrah ini, saya ingin membawa kepada hadirin dan hadirat mengenai dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang biasa kita dengar, yaitu dari Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Dia mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kita dengar, inna ma'amalu binniyat wa innama likulli ri'in ma nawa wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih
wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma haraja ilaih. Jadi maksudnya di sini adalah sesungguhnya setiap amalan tergantung pada niat. Setiap orang akan mendapatkan apa yang diniatkan. Siapa yang hijrahnya kerana Allah dan Rasul, maka hijrahnya adalah untuk Allah dan Rasul. Dan siapa yang hijrahnya kerana mencari dunia atau kerana wanita yang ingin nikahi, maka hijrahnya kepada apa yang dituju. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi masyarakat muslimin rahimakumullah, saban tahun kita mendengar perkataan hijrah. Yang kita tahu secara umumnya perpindahan daripada satu tempat ke satu tempat, perpindahan daripada buruk kepada yang baik, perubahan. Jadi kalau kita lihat hijrah ini adalah yang pertamanya, kalau kita lihat di mana kita letak hijrah dalam hati kita. Itu persoalannya. Jadi sebelum itu hijrah, kalau kita lihat sambutan tahun baru yang biasa kita lakukan setiap tahun, ia perlu mencapai matlamat sebenarnya. Sebab itu saya mengatakan tadi, di mana kita meletakkan hijrah dalam hati kita. Ia perlu ada mencapai matlamat sebenar yang tepat, yang selari dengan kehendak Islam. Ia bukan kata orang berubahlah. Kalau sekadar berubah, masyarakat muslimin rahimakumullah, kita nak berubah sekadar kata orang nak berubah, tapi tak ada kekuatan, tak ada perancangan, tak ada kesungguhan, tak akan jadi. Semua orang boleh berubah. Macam kita tukar kereta, kan? Semua kita boleh tukar kereta. Tapi bagaimana kita nak maintain kereta ya? Bagaimana kita nak jaga kereta yang kita tukar ya? Begitulah orang yang berubah. Bagaimana kita nak jaga hati kita? Bagaimana kita nak jaga diri kita? Sebab itu dia perlu ada mencapai matlamat sebenar. Apa matlamat kita? Apa yang nak diselarikan dengan kehendak Islam? Jadi banyak yang tak menyedari tentang mengenai falsafah di sebalik peristiwa agung ini. Kebanyakan orang ingat berubahlah. Perkataan berubahlah, tapi kalau tak ada perancangan, tak ada persiapan, tak ada ready daripada segalanya, tak akan menjadi. Jadi akan menjadi sesuatu yang kata orang yang tak akan mencapai matlamat sebenar. Sebab itulah dalam memperingati peristiwa hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan sahabat daripada Mekah ke Madinah. Kalau kita lihat, memperingatinya itu bukan sekadar mendengar dan melihat, tetapi kena lihat daripada hikmah yang cukup besar. Apa yang berlaku kepada kaum Muhajirin dan Ansar, contohnya. Dan manakala Islam pula, apa yang berlaku setelah hijrah itu. Dan susulan daripada peristiwa hijrah ini juga menyaksikan takwim Islam mula diperkenalkan. Sekaligus ketetapannya menjadi penanda aras kepada kehidupan Islam sebenar, iaitu pemisahan antara hak dengan batil. Jadi mengenai takwim ini pula, kalau kita lihat, memang diperkenalkan pada zaman Umar Al-Khattab. Kenapa takwim itu diperkenalkan? Sebagai salah satu penanda aras kepada kehidupan Islam. Jadi ada time frame yang boleh kita lihat apa yang berlaku susulan tahun demi tahun. Jadi adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada zamannya tak ada pun menyediakan takwim ataupun persiapan ini? Ada. Cuma belum ada yang disebut sebagai tahun-tahun dalam Islam. Tetapi apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat, perancangan demi perancangan itu tetap ada. Catatan demi catatan itu memang tetap ada. Cuma belum ada yang disebut sebagai tahun Islam itu hanya berlaku setelah ketiadaan Rasulullah SAW, dan apa yang dilakukan oleh Umar Al-Khattab rentetan apa yang dilakukan oleh Rasulullah SAW daripada awalnya Islam itu bergerak sehingga akhir. Sebab itulah perlu di situ Umar Al-Khattab menetapkan suatu takwim yang sebagai satu penanda aras kepada kehidupan. Jadi ada satu
perancangan yang tercatat lah, yang tertera. Jadi kembali kepada hijrah, bukan sekadar perpindahan Rasulullah dan para sahabat ke Madinah, tetapi kerana impak kesannya, sehingga ada ayat surah Makkiyah dan ada surah Madaniyah. Impaknya mewujudkan, impak kesan daripada penghijrahan Rasulullah SAW dan para sahabat itu, sehingga mewujudkan dalam terma dalam Al-Quran, kalau kita lihat ada ayat-ayat Makkiyah dan ada ayat-ayat Madaniyah. Yaitu ayat-ayat Makkiyah adalah ayat yang diturunkan di Mekah, dan ayat Madaniyah adalah ayat yang diturunkan semasa di Madinah. Jadi peristiwa hijrah Rasulullah SAW perlu dijadikan ukuran buat individu, setiap Muslim, karenanya mempamerkan kesungguhan dan pengorbanan umat Islam di Mekah ketika yang sanggup berkorban harta demi mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Masyarakat muslimin rahimakumullah. Walaupun sejarahnya dah 1000 tahun dah. 1000 tahun lebih dah berlaku. Kini itu 1443. Dah lama dah. Tetapi ia tetap dikenang sebagai lambang kejayaan umat Islam. Cukupkah? Cukup. Ini persoalan yang kita nak tanya kepada diri kita. Cukupkah kita hanya berbangga menggunakan nama Islam? Dilahirkan dalam keluarga Islam, menjadi seorang Muslim, namun hakikatnya tidak menjiwai watak sebagai seorang Islam yang tulen. Ini sesuatu yang kita perlu ubah dalam diri kita. Setiap tahun hijrah berlaku, kita perlu pertanyakan kepada diri kita, cukupkah hanya aku menjadi seorang Muslim? Dah cukup. Yang perlunya kita tanya adalah, di mana kita menjiwai watak sebagai seorang Islam yang tulen. Kita ada watak. Watak yang bagaimana? Kalau watak sebagai pelakon, disuruh menjadi cerita, contohnya filem pahlawan yang akan menampakkan dirinya sebagai ciri pahlawan, kan? Kalau yang orang yang berlakon dinampakkan sebagai ibu yang kejam, nampak pewatakannya ibu yang ganas dan sebagainya, kan? Tapi kalau kita watak sebagai seorang Muslim, bagaimana kita nak jadikan watak itu betul-betul menampakkan Muslim? Kita akan kena belajar untuk menjiwai watak. Sebab itulah penghijrahan utama yang perlu dilakukan adalah menukarkan situasi mazmumah kepada nilai mahmudah, kepada sesuatu yang keji kepada sesuatu yang terpuji. Jadi tafsiran kepada sifat terpuji dan terkeji ini tidak hanya berkaitan mengenai perkara ibadat, tetapi kepada sikap yang lain, terutamanya hubungan antara manusia, masyarakat, gerak kerja seharian, budaya serta tingkah laku. Sebab itulah di dalam surah Ar-Ra'd pada ayat yang ke-11, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yaitu sesungguhnya Allah tidak merubah keadaan sesuatu kaum sehingga mereka merubah keadaan yang ada pada diri mereka sendiri. Jadi Allah tak akan ubah keadaan sebahagian keadaan kita selama kita tidak mengubah sebab-sebab. Ada yang kalau kita lihat, kalau kita ini tak nak berusaha, kita mengharapkan supaya ada orang yang mengubah kita, tak akan dapat berubah sebahagian dari kita. Kalau orang nak mengubah kulit saya yang tak putih ini, memang tak dapat lah, kan? Sebab memang dah semula jadi. Sebab itulah Allah sebut, sesungguhnya Allah tidak merubah keadaan sesuatu kaum. Innallaha la yughayyiruhu ma biqaumin. Sebahagian yang ada pada kita ini. Jadi ada yang boleh kita ubah pada diri kita. Kalau kulit memang tak dapat, sebab ini memang semula jadi. Tapi bagaimana, apa yang perlu diubah? Yang perlu kita lihat perwatakan kita. Perwatakan kita. Di sinilah kita kena fikirkan bahawasanya yang apa yang perlu kita lalui ini adalah sesuatu yang perlu lahir daripada hati kita itu sendiri. Jadi apa yang dimaksudkan dengan hijrah? Ini baru tadi mukadimah, sekarang baru masuk apa yang dimaksudkan dengan hijrah.
Secara bahasanya, hijrah adalah lawan daripada perkataan wasal. Wasal dalam bahasa Arab maksudnya bersambung. Jadi maksud hijrah di sini adalah berpisahnya dari seorang yang sama ada berpisah dengan badan, berpisah dengan lisan, berpisah dengan hati. Jadi asal hijrah di sini bermakna meninggalkan, iaitu meninggalkan perbicaraan atau meninggalkan perbuatan. Tidak berbicara dengan orang lain, itu berwarna hajr, iaitu berhijrah. Sedangkan kalau membahas hijrah ada dua maksud. Yang pertamanya yang perlu kita ketahui, hijrah hissi. Hijrah hissi itu adalah mengenai tempat, perpindahan daripada satu tempat ke satu tempat yang lain. Kan? Perpindahan daripada negeri-negeri orang yang menentang Islam kepada negeri yang menjalani kehidupan Islam. Ataupun berpindah dari negeri yang banyak fitnahnya kepada negeri yang tidak banyak fitnahnya. Ini adalah hijrah yang disyariatkan. Kan? Yang kedua adalah hijrah maknawi, iaitu hijrah dengan hati, yang berpindah daripada maksiat dan segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada tempat ataupun menuju kepada sesuatu yang menjadikan kita taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menjadikan kita itu tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu. Sebab itulah setiap manusia dia mesti berhijrah, iaitu menjadi lebih baik daripada sebelumnya. Yang akan diulas, yang akan kita kongsikan ini adalah berhijrah daripada maksiat kepada ketaatan. Masyarakat muslimin rahimahullah, kita kena ingat tujuan kita diciptakan. Di dalam surah Az-Zariyat pada ayat 56, Allah berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insana illa liya'budun." Kan? Dan tidak aku jadikan jin dan manusia, kata Allah, melainkan supaya mereka beribadah. Kita kena ingat ini, tujuan kita. Tujuan kita. Adakah kita katakan bahawa manusia ini diciptakan sebegitu sahaja, ataupun diletakkan pada suatu tempat dan dibiarkan begitu sahaja? Tak. Setiap manusia yang dicipta, termasuk diri saya dan semua yang kita ada di dalam talian ini, dia ada tujuan. Ada tujuan. Tujuan kita sebagai manusia adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita nak lihat kepada analogi yang lain, apa tujuan rumah diciptakan? Kalau kita nak ajak, kenapa kita mencari rumah untuk kita beli ataupun kita membina rumah? Kalau kita mengatakan, si tahu, pasal Sarawak lah, si tahu. Kenapa kita membeli rumah? Ada orang beli rumah kecil, ada orang beli rumah besar, ada orang beli rumah 2 tingkat, ada orang beli rumah 3 tingkat, ada orang beli rumah kondo, ada orang beli rumah flat dan sebagainya. Pasti ada tujuan, kan? Tujuannya adalah untuk menjadi tempat berlindung. Tempat berlindung, tempat yang boleh terhindar daripada panas dan hujan, tempat yang mengelakkan daripada terkenanya penyakit dan sebagainya. Jadi membeli rumah itu, membina rumah juga ada tujuan. Jadi kalau kita ini, yang kita lihat kepada diri kita diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ada tujuan ke tidak? Ada. Sebab itulah Allah menyebutkan di dalam surah Al-Mu'minun pada ayat 115, "Afahasibatum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un." Maka apakah kamu mengira bahawa sesungguhnya kami menciptakan kamu secara main-main dan bahawa kamu tidak akan dikembalikan kepada kami? Allah mengajak kita berfikir. Daripada ayat ini Allah mengajak kita berfikir bahawa adakah kita tu fikir bahawa kita diciptakan tu sia-sia aja? Tidak. Walhal kalau kita lihat dalam situasi tahun 2020, tahun 2021, banyak dah orang meninggal, masyarakat muslimin rahimahullah, disebabkan wabah penyakit yang Allah turunkan sebagai satu ujian kepada kita. Namun apakah di sebalik ujian kalau kita lihat orang yang meninggal itu, ataupun tak semestinya dengan penyakit dan sebagainya,
adalah sebagai satu peringatan kepada kita bahawa kita pun akan jadi seperti itu. Kita akan jadi seperti itu. Tapi entah, tidak tahu bila. Jadi bila kita diperingatkan sedemikian, maksudnya kita kena berubah. Adakah kita masih lagi nak menjadi orang yang tak nak berubah, sedangkan peringatan demi peringatan dah ada? Sebab itulah Allah sebut, afa hasibatum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Maka apakah kamu mengira bahawa sungguhnya kami menciptakan kamu secara main-main, sia-sia, dan bahawa kamu tidak akan dikembalikan kepada kami? Maksudnya Allah ciptakan kita itu ada tujuan, dan di akhirnya nanti Allah akan ambil kita balik. Sebab itulah Ibn Qayyim Al-Jauziyah mengatakan, apakah kalian diciptakan tanpa ada maksud dan hikmah, tidak tunduk beribadah kepada Allah, dan juga tanpa ada balasan darinya? Ini yang perlu kita fikirkan. Sebab itulah beribadah kepada Allah adalah diciptakan jin dan manusia dan seluruh makhluk yang ada. Makhluk tidak mungkin diciptakan begitu saja tanpa diperintah dan tanpa dilarang. Di dalam surah Al-Qiyamah ayat 36, ayahsabul insanu ayyutrak sudan. Dan apakah manusia mengira bahawa ia akan dibiarkan begitu saja tanpa pertanggungjawaban? Sebab itulah masyarakat muslimin rahimakumullah, apa yang kita lalui ini, apa yang kita nakkan dalam kehidupan ini, Allah tak akan biarkan begitu sahaja. Sekarang kita lihat bahawa kita bebas. Contohnya bebas kan? Sekarang kita rasa kita bebas. Kan? Sekarang kita rasa kita bebas. Sebab di dalam rumah kita rasa kita bebas. Itu daripada segi pemikiran manusia. Tapi kalau kita lihat, kita ini adalah makhluk yang diciptakan dan Allah sedang memerhati kita, apa yang kita lakukan. Sebab itulah kita tak boleh, kita jangan berfikir bahawa kita akan dibiarkan bebas begitu sahaja. Tetapi kita perlu ingat bahawa dalam kehidupan kita ada pertanggungjawaban. Ada pertanggungjawaban. Sebagaimana yang kita buat, contohnya sebagai seorang pelajar, kita rasa kita bebas kan, buat ikut kelas dan sebagainya kan. Tapi bila kita masuk kelas, kita akan dipertanggungjawabkan apa yang kita telah buat dengan tugasan, apa yang kita telah buat dengan projek, apa yang kita dah buat dengan itu dan ini. Jadi kehidupan ini dia tak jauh daripada pertanggungjawaban. Dia ada istilahnya, ada PDCA. PDCA adalah plan, do, action. Lepas itu kita lihat untuk yang disebut sebagai yang C yang di akhir itu, lupa saya, sebagai satu penambahbaikan. Jadi kalau kita lihat, kita dah merancang, buat. Bila kita dah buat, kita kena ada tindakan. Bila kita kena tindakan, kita akan lihat kesannya. Maksudnya perlu ada penambahbaikan. Begitulah kehidupan kita sebagai manusia. Jadi hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, dalam kita melihat konteks hijrah ini, intipatinya kita dah tahu tadi bahawa kita perlu merubah sesuatu kepada sesuatu yang baik. Rasulullah SAW berpindah dari satu tempat ke suatu tempat ini adalah untuk mengelak daripada tempat yang lebih membinasakan. Contohnya kalau terus berada di Mekah, kaum muslimin akan terus ditindas. Tapi kena berhijrah kepada satu tempat yang mana tempat itu akan lebih menyenangkan dan mengurangkan tekanan apa yang ada dekat tanah Mekah itu tadi. Jadi diri manusia itu perlu menghilangkan sesuatu yang boleh menjatuhnya kepada sesuatu yang merosakkan. Jadi kita kena perlu hijrah. Jadi bagaimana kita kena jadi manusia yang ideal. Jadi manusia yang ideal ini akan merealisasikan tujuan penciptaan. Kalau kita rasa kita nak jadi orang yang ideal. Kalau orang badan besar macam saya tu berusaha nak cari
apa kata orang, berat badan yang ideal. Tapi belum dapat ideal lagi. Bersukan tapi belum lagi. Mungkin ada silap dan salahnya, mungkin daripada segi pemakanan dan sebagainya kan. Jadi itu juga yang perlu kita fikirkan. Kalau nak jadi orang yang ideal, kita kena lihat proses-prosesnya. Dan untuk menjadi manusia yang ideal, dia kena menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan larangan-larangannya. Jadi perintah dan larangannya dalam hubungan dengan Allah dan hubungan dengan sesama manusia. Manusia ideal adalah orang yang baik terhadap Allah dan terhadap manusia. Jadi kriteria ini masuk dalam kriteria orang-orang soleh. Saya nak ambil kata-kata Ibnu Hajar Asqalani. Ibnu Hajar Asqalani mengatakan soleh ini, soleh sendiri ya, kita menjadi orang yang soleh sendiri, bermaksud al-qa'imu bima yajibu alaihi min huquqillah wa huquq ibadih wa tatafawat darajat. Orang yang menjalankan kewajipan terhadap Allah dan kewajipan terhadap sesama hamba Allah. Kedudukan soleh punya ada tingkatannya. Jadi kalau kita lihat apa yang dikata Ibnu Hajar Asqalani ini adalah, kalau kita lihat orang yang menjalankan kewajipan terhadap Allah dan kewajipan terhadap sesama hamba Allah, kedudukan soleh ini ada tingkat-tingkatnya. Jadi kalau kita nak jadi orang yang ideal ini, kita kena menjaga apa yang dikehendaki oleh Islam sebagai kehidupan seseorang Muslim. Jadi sebab itu kita lihat bahawa orang Muslim ini berbeza-beza. Ada yang Muslimnya biasa sahaja, ada yang Muslimnya Masya Allah bagus kan. Ada Muslimnya ya Allah lebih bagus kan. Kita lihat ada tingkatan-tingkatannya ini merupakan bagaimana seseorang itu ataupun kekeluargaan itu ataupun masyarakat itu menjaga hubungannya dengan Allah dan menjaga hubungan dengan manusia. Jadi kalau kita lihat kenapa orang itu ya Allah bagusnya kan kehidupannya dan sebagainya. Kenapa kita lihat ya Allah susahnya kehidupannya. Yang perlu kita pertanyakan masyarakat muslimin rahimakumullah, bagaimana hubungan kita dengan Allah dan bagaimana kita hubungan dengan masyarakat. Itu yang perlu kita lihat. Sebab Rasulullah SAW diutuskan bukan hanya untuk memperbetulkan ibadah. Kita kena ingat Rasulullah diutuskan bukan hanya untuk memperbetulkan ibadah, tetapi juga mengajarkan bagaimana menjadikan akhlak yang baik di antara sesama kita. Jadi dalam kita beribadah, kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang keduanya kalau kita lihat bahawa dalam kehidupan bermasyarakat, bagaimana Rasulullah SAW menjaga masyarakat ini. Dan di sini yang perlu kita lihat, Rasulullah mengajarkan ibadah kepada kita. Namun Rasulullah juga mengajarkan bagaimana nak berakhlak sesama kita. Sebab itulah disebutkan di dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, innama bu'istu la utammima salihal akhlaq. Sungguhnya aku diutuskan untuk menyempurnakan baiknya akhlak. Jadi lihat bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kita dalam tak sedar, kita tak terfikir pun perkara ini. Untuk menjadi manusia yang ideal, peristiwa hijrah ini banyak mengajarkan kita bagaimana nak menjadi orang yang ideal, seorang Muslim yang baik. Bukan sekadar bila kita dah taat beribadah, Allah kita jaga solat, kita jaga apa. Kalau akhlak kita tak jaga, fail. Itu tak berlaku hijrah. Banyak orang yang hidup dalam situasi itu kan. Sehingga kita melihatkan bahawa banyaknya orang kata orang beribadahnya jaga tapi lisan akhlaknya ke laut kata orang kan. Tak juga sempurna.
Yang sempurnanya adalah jaga hubungan dengan Allah dan jaga hubungan sesama manusia. Itu kesempurnaan dalam membina hijrah. Dan kalau kita lihat, Ustaz, susahlah Ustaz. Macam mana kita nak menjadikan manusia ideal? Contohnya macam yang saya beritahu tadi, saya nak kurus tapi tak kurus, dah bersukan dah tapi tak juga kurus. Contohnya kurus sedikit saja. Masyarakat muslimin rahimakumullah. Kita ini nak jadi manusia ideal, nak jadi sempurna itu, kita istilahnya bukanlah apa kata orang, nabi kan. Tapi kita kena ada usaha mendekati ideal sebagaimana yang dilakukan oleh para sahabat radhiyallahu anhum. Para sahabat radhiyallahu anhum ada juga kekurangannya kan, tetapi dididik oleh Rasulullah SAW sehingga para sahabat ini sekali saja melakukan kesalahan kemudian tak pernah melakukan kesalahan yang sama. Itu hebatnya para sahabat kan? Tapi kita berkali-kali kan, sebab kita kena ada istilahnya, kena ada usaha untuk mendekati ideal ini. Jadi Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu nya berkata kan, innaman nas kal ibli mi'ati la takadu tajidu fiha rahilah. Sesungguhnya manusia ya, kata Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, manusia tu hanya seperti unta yang banyak beratus-ratus, mi'ah, beratus-ratus. Hampir-hampir tidaklah engkau dapatkan di antara unta-unta tersebut, la takadu tajidu fiha rahilah. Hampir-hampir tidaklah engkau dapatkan di antara unta-unta tersebut seekor pun yang layak ditungganginya. Hadis riwayat Bukhari ini adalah atsar, kata-kata para sahabat. Jadi maksud hadis ini kita kena faham. Maksudnya adalah tak ada yang sempurna. Tak ada yang sempurna. Namun tetap memang ada yang mendekati kesempurnaannya. Jadi kalau kita nak berhijrah masyarakat muslimin rahimahullah, kan, kita tahu lihat bagaimana apa yang berlaku pada zaman hijrah Rasulullah SAW. Yang perlu kita jadikan intipati yang kita nak adalah kita nak berubah ke arah sesuatu yang baik. Kita nak jadi yang baik. Kan? Dan kita dah berusaha pun. Kita rasakan aku belum lagi jadi orang yang sebaik-baiknya. Ingatlah. Kita kalau kita lihat diri kita sendiri nak jadi yang sebaik-baiknya, kita kena ada usaha. Tapi kalau dah dikatakan menjadi sebaik-baiknya, itu ada lagi orang yang lebih baik daripada kita. Maksudnya adalah kita kena ada perasaan untuk menjadi orang yang ideal. Tak dapat yang dikatakan ideal kesempurnaan yang sesungguhnya, tetapi mendekati ideal itu pun dah cukup. Pada zaman sekarang, kita nak berubah, kita kena ada usaha untuk mendekati ideal. Kita kena jadikan diri kita tu adalah orang-orang yang kalau kita lihat ada orang yang baik, kita nak jadi baik seperti orang lain. Walaupun kita tak sebaik orang, tapi kita mendekati bagaimana nak menjadi orang yang baik. Sebab itu dikatakan Abdullah bin Umar ini adalah dalam hadisnya tadi, banyak unta, beratus-ratus unta. Tapi dalam lihat yang ratus-ratus ya, kita nangga seekor pun yang kalau kita lihat seekor pun yang layak ditunggangi. Maksudnya dalam ratus-ratus itu pasti ada yang mendekati ideal tadi, yang boleh dikatakan bahawa inilah yang sesuai ya. Jadi masyarakat muslimin rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga pun mengatakan bahawa yang terbaik bukanlah orang yang tidak pernah berbuat dosa. Ingat, yang terbaik bukanlah orang yang tidak pernah berbuat dosa. Setiap manusia pernah berbuat salah. Yang paling baik dari mereka adalah yang mahu bertaubat. Masyarakat muslimin rahimahumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita kan, kalau kembali kepada kita, kita bukan orang yang terbaik. Kita banyak dosa, kita banyak salah kan?
Tetapi yang perlu kita ingat, setiap manusia ini yang kita lakukan ada sisi kelemahan, ada sisi kekurangan. Tapi orang yang paling baik, orang yang pernah melakukan salah ini adalah yang paling baik adalah mereka yang kembali kepada Allah untuk bertaubat. Ini yang jarang kita fokuskan dalam diri kita. Kita kena ingat bagaimana Rasulullah SAW mengajar kita. Apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW? Istighfar. Astaghfirullahaladzim. Rasulullah SAW mengajar kita istighfar. Istighfarlah. Kan? Istighfarlah. Itu di antara kalau kita ini nak berubah. Dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ia berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, kullu ibni Adam khata'un wa khairul khata'ina tawwabuna. Biasa kita dengar ini. Kullu ibnu Adam khata'. Setiap manusia yang pernah buat salah. Wa khairul khata'ina. Namun yang paling baik orang yang melakukan kesalahannya, apa dia? At-tawwabuna. Orang yang mahu bertaubat. Sebab itulah ma'asyiral muslimin rahimahumullah. Kalau kita berbuat salah, kita cuba kurangkan kesalahan yang sama pada masa akan datang. Karena kita dah menyesal sebab konteks taubat tu, kalau kita lihat, bertaubat tu pertamanya adalah berhenti melakukan kesalahan. Yang keduanya, menyesali apa yang ia telah lakukan. Yang ketiganya adalah berazam untuk tidak mengulanginya lagi. Itu dalam konteks taubat. Dan kalau kita buka dalam kitab Riyadhus Shalihin, dalam babu taubat ada menerangkan ini. Jadi kalau kita lihat bahawa kita nak menjadi orang yang ideal ini, tak dapat menjadi sempurna 100%, sekurang-kurangnya mendekati yang 100% itu pun dah berusaha, itu pun dah bersyukur kita kalau kita dapat laksanakan. Sebab itulah Ibn Rajab dalam kitab Fathul Bari yang dimaksudkan dengan tawabun, apa yang dikatakan oleh Ibn Rajab, ayu raja'una ilallahi bitaubat minal ma'siyah ila ta'ah. Orang yang mau kembali kepada Allah dari maksiat ini dan menuju ketaatan. Maksudnya adalah orang yang berhijrah dari maksiatnya dahulu, kininya lebih baik daripada sebelumnya. Sebab itulah kita kena lihat yang di belakang. Contohnya kita tulis di belakang. Kenapa kita tulis di belakang? Sebab kita nak melihat yang di belakang kan. Tapi dalam kehidupan kita tulis, fikirkan, kita kenang apa yang kita lakukan yang lepas-lepas itu. Kita tinggalkan dan kita istighfar, kita bertaubat bahawa kita tak nak mengulangi yang di belakang lagi. Maksudnya kita nak pastikan bahawa hari yang kita di depan, yang kita dilihat ini lebih baik daripada yang sebelumnya. Sebab itulah analoginya, kalau kita lihat, kalau kita berdiri kan ma'asyiral muslimin rahimahullah, berdiri tegak. Kenapa manusia diciptakan berdiri tegak dan mata kita menghadap ke hadapan? Pernah tak kita terfikir? Kenapa mata kita diletakkan di depan sini dan menghadap ke hadapan? Kenapa tak ada letak di satu sini, satu belakang? Sebabnya adalah hidup sebagai manusia ni Allah ciptakan. Lihat, pandang ke depan. Rancang apa yang kita nak buat. Setkan matlamat apa yang kita nak capai. Kita kena nak tahu bahawa esok hari dan esok hari lagi kita kena ada perubahan. Jarang kita terfikir begini kan. Jarang kita terfikir begini. Berbanding dengan makhluk-makhluk yang lain. Manusia adalah sifatnya berfokus. Penciptaan manusia adalah penciptaan yang sebaik-baik penciptaan. Ahsanul taqwim. Kan, sebaik-baik penciptaan. Fokus. Jadi bila dikatakan fokus itu, penciptaan manusia seperti mana yang disebutkan dalam Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah-surah yang kita baca tadi adalah bukannya suatu sia-sia. Daripada atas sampai bawah ada matlamat.
Sebab itulah kita kena lihat hijrah ini. Kalau kita lihat, kalau kita nak berubah, kita kena ada lillahi ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang beriman, bertaubatlah kepada Allah dengan taubatan nasuha, taubat yang sebetul-betulnya, taubat yang semurni-murninya. Surah At-Tahrim ayat yang 8. Sebab itulah masyarakat muslimin rahimakumullah, sebagaimana yang diutarakan oleh para ulama, taubat yang tulus adalah menghindari dosa pada ketika ini. Kalau kita dah bertaubat, kita kena hindari sesuatu yang berdosa pada ketika ini dan menyesali dosa yang telah lalu dan bertekad tidak mengulangi lagi. Itu yang dikatakan taubat yang kita sebut. Masyarakat muslimin rahimakumullah. Jadi persoalannya adalah siapa yang nak berubah, siapa yang nak berhijrah, siapa yang nak menukarkan pewatakan dirinya ini. Ingatlah di dalam surah Az-Zumar ayat 53. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la ta'natuna min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'an innahu huwar ghafurur rahim. Allah sebut dalam surah Az-Zumar ayat 53 ini, wahai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri, janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Sesungguhnya Allah mengampuni dosa-dosa semuanya. Sesungguhnya dialah yang maha pengampun lagi maha penyayang. Surah Az-Zumar pada ayat 53. Jadi bila kita berhijrah, maka seseorang kena ada tekad menjadi yang baik dan bertekad untuk tidak mengulangi maksiat yang dahulu dilakukannya. Sawabul hasanatil hasanatu ba'daha. Balasan dari kebaikan adalah kebaikan selanjutnya. Sebab itulah kita nak jadi orang yang ideal, nak jadi orang yang nak berhijrah, kita kena ada tekad. Kita kena ingat bahawa balasan dari kebaikan adalah kebaikan selanjutnya. Kita buat baik, akan dapat sesuatu yang baik lagi. Dan sebab itulah di dalam surah Al-Maryam pada ayat 76, wa yazidullahu alladhina ihtadaw hudan. Dan Allah yang menambah petunjuk kepada mereka yang telah mendapat petunjuk. Jadi bila kita nak bertekad menjadi orang berubah tu, suatu yang dulu kita tak baik, kita nak jadi baik, kita jangan lihat halangan-halangan yang ada kan. Halangan-halangan yang ada. Kita kena ingat, masyarakat muslimin rahimahullah. Kadang-kadang ada orang bertanya kepada kita, Ustaz, saya tu dah berubah, tapi kenapa saja selalu diuji dengan keberatan-keberatan? Contohnya kita pernah bertanya kepada saudara-saudara kita yang baru, kan? Dia memeluk Islam, kan? Dia memeluk Islam. Kemudian dia tanya, Ustaz, saya dah jadi Islam, tapi kenapa keluarga saya masih lagi belum menerima saya, Ustaz? Jadi saya mula-mula terfikir bagaimana saya nak jawab. Bagaimana saya nak jawab. Jadi saya teringat kepada ayat yang biasa dibaca kan dalam surah Al-Mulk ayat yang kedua, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizur ghafur kan. Ayat surah Al-Mulk ayat 2 tu menyebut bahawa yang menjadi mati dan hidup, dia menguji kamu di antara kamu mana yang lebih baik amalnya, dan dia maha perkasa lagi maha pengampun. Jadi saya mengatakan bahawa Allah bila meletakkan satu situasi kepada kita, bukanlah berarti kita akan terus jadi selesa. Allah akan uji kita. Kalau sekarang kita contohnya dah jadi seorang Muslim, kita ingat, ya Allah seronok jadi seorang Muslim. Jangan kita fikir bahawa kita akan terlepas dari ujian begitu saja. Sedangkan setiap manusia akan diuji. Jadi ujian kita berbeza sesuai dengan kemampuan kita. Kan? Sesuai dengan kemampuan kita. Jadi bila ujian itu berbeza dan sesuai dengan kemampuan kita, ujian anda dan ujian saya tak sama, kan? Jadi kenapa ujian ini perlu ada? Supaya kita ini menjadi
siapakah yang lebih baik amal? Allah uji kita, ingat ujian yang Allah beri, ujian kekayaan, ujian kemiskinan, ujian kesakitan, ujian kepayahan hidup dan sebagainya dalam kehidupan kita ini. Allah nak beri didikan kepada kita untuk menjadi orang yang lebih baik. Kita lupa masyarakat muslimin rahimahumullah. Sewaktu kita kecil, kita tak terfikir pun. Kalau kita lihat kepada anak-anak kecil, perubahan yang mereka lalui itu, kalau kita lihat jalan-jalan jatuh, kepala bengkak, kaki luka, patah gigi. Anak-anak kecil sakit, menangis, tapi mereka bangkit jalan-jalan dan akhirnya bila kepada satu tahap umur, jalannya tegap. Dah boleh berlari. Walaupun berlari-lari jatuh, nanti pada tahun-tahun berikutnya larinya makin laju. Kita tak pernah lihat perkara itu. Bahawasanya apa yang kita lalui, kepayahan, kesusahan yang kita lihat, kalau kita jatuh, bangun dan bangkit semula, jatuh lagi, bangun dan bangkit semula, kita akan mendapat sesuatu yang pada masa akan datang kita akan jadi sesuatu yang lebih baik. Jadi sebab itulah bila kita ujian yang kita lalui sekarang, kita kena belajar untuk bagaimana menghadapi ujian ini. Kan? Bagaimana kita nak menghadapi ujian? Apa yang perlu kita lakukan supaya ujian ini menjadi ringan? Apa yang perlu kita lakukan semoga ujian ini akan dimudah kita lalui? Selain kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita pun kena ada usaha perubahan ini. Sehingga pada satu saat kita akan bahawa ya Allah, kita dah boleh laluinya. Sebab itulah ma'asyarah muslimin rahimahullah, contoh yang saya nak ambil sebagai seorang muslim, kalau ada keluarga yang belum muslim, ingat ujiannya tetap ada, tapi bagaimana kita menghadapi ujiannya itu, kita kena lihat bagaimana dekatnya diri kita kepada Allah dan bagaimana kita nak membuatkan suasana yang baik sesama manusia. Ingat, ketergantungan kita kepada Allah, namun jangan lupa kita kena fikirkan sesuatu yang boleh menjadikan kita itu mendekati kepada semua ahli keluarga kita. Itu yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Sebab itulah dalam istiqamah dia kena ada, dalam hijrah kena ada istiqamah. Dan kalau kita lihat istiqamah itu, kalau kita dapat istiqamah dalam berhijrah, itu akan menjadikannya sesuatu yang begitu besar. Sebab itu saya nak ambil kata-kata Syekh Ibn Taymiyah yang disampaikan oleh anak muridnya Ibn Qayyim Al-Jauzi dalam Madarish As-Salikin, dalam kitab Madarish As-Salikin. Istiqamah tu disebut azamul qaramatil lazumul istiqamah. Karamah yang paling besar adalah yang boleh terus menerus istiqamah. Kadang-kadang kita fikir azamul qaramati lazumul istiqamah. Karamah yang paling besar adalah orang yang terus menerus istiqamah. Jadi itu karamah yang paling besar. Kalau kita lihat orang yang nak dikatakan ada karamahnya pada diri kita, istiqamahlah selalu. Terus menerus tanpa berhenti. Bagaimana nak dapatkan istiqamah terus menerus ini? Yang pertamanya, masyarakat muslimin rahimakumullah, dalam berhijrah kita nak istiqamah terus menerus. Yang pertamanya kena ada niat yang ikhlas. Tadi dalam hadis 1 yang kita sebut, innama a'malu binniyat, ya. Kena ada niat yang ikhlas. Yang kedua, kena meninggalkan maksiat yang dahulu yang kita lakukan. Yang ketiga, untuk menjadi baik kena ada tekad yang kuat. Bukan berubah macam ni aja, bukan ikut-ikutan, kena ada tekad yang kuat. Yang keempat, carilah lingkungan pergaulan yang baik. Yang kelima, terus berusaha menambah ilmu. Macam ada, contohnya sekarang kita dalam sesi online, ataupun pergi ke masjid, ataupun lihat buku, lihat ceramah-ceramah, lihat perbentangan-perbentangan yang mengajarkan kita untuk berfikir lebih ukhrawi, lebih ke depan. Yang keenam, masyarakat muslimin rahimakumullah, kena sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan pernah lepas pengharapan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sentiasa ingat bahawa Allah akan tolong kita. Allah akan tolong kita. Allah akan tolong kita sebab kita ada Allah. Kan?
Jadi kita kena sandarkan sesuatu pengharapan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah Allah akan bantu kita. Itu yang perlu kita ingat. Sebab itulah dalam konteks ini, dalam keenam-enam tadi, bagaimana kita boleh menjadi terus-menerus dalam istiqamah. Kalau saya lah kan, saya nak ambil bila saya baca ini dalam kitab Madarij As-Salikin, bila kita lihat dalam 1 hingga 6 ini, mana yang susahnya? Mana yang susah? Kan? Kita kena cari apa yang jadi trigger kepada kesusahan kita nak jadi istiqamah. Lingkungan kita, pergaulan, masyarakat, kawan-kawan kita. Ini banyak masalahnya kepada diri kita. Contohnya kalau melihat saya lah. Sebab itulah, kalau kita berkawan, kita kena menapis kawan. Ataupun kita kena tahu kawan ini bagaimana, pewatakannya bagaimana. Kan? Ini amat penting sebab banyak mempengaruhi dalam kehidupan kita. Kalau kita lihat konteks pelajar di universiti ataupun di sekolah dan sebagainya, kan? Kalau kita lihat 1 hingga 6 ini, insya-Allah ada dapat dilakukan dengan baik. Tapi yang menjadi sesuatu yang menjadi sesuatu yang rasanya berat sekali adalah lingkungan, kawan-kawan kita kan. Sebab itulah kawan ini kita kena lihat kepada sesuatu yang betul-betul. Saya nak ambil satu. Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda, "Al-mar'u 'ala dinil khalilihi falyanzur ahadukum man yuhallil." Seorang yang menyesuaikan kebiasaan teman karibnya. Sebab itulah Rasulullah mengatakan, perhatikan siapa yang menjadi teman karib kalian. Sebab itu kalau kita lihat masyarakat muslimin rahimakumullah, dalam kita nak terus istiqamah dalam melakukan ibadah contohnya, kan biasa kita buka pergi masjid dengan kawan-kawan dan sebagainya, kita lihat kalau kawan kita itu boleh istiqamah sama-sama dengan kita ingin berubah, maka kita pun akan terus berubah. Tapi kalau ada kawan-kawan kita itu yang kita mengatakan azan masih awal lagi, relax dulu, duduk dulu, ngopi-ngopi dulu, kan, itu kita kena fikir-fikirkan lah, kan. Maksudnya adalah kalau kawan yang baik adalah kawan yang sentiasa mendorong kawan yang lain untuk menjadi lebih baik. Tapi kalau kawan yang kita dekati itu tetapi menyebabkan kita terus-menerus jatuh ke lembah yang sama seperti dahulu, maka itu bukanlah sesuatu yang baik dalam lingkungan kita. Jadi kita kena batasi, kita bukan tinggalkan kawan kita kena batasi kekerapan pergaulan sesama kita. Mungkin kita boleh ajaknya sekali untuk tariknya untuk menjadi lebih baik, itu lebih baik. Contohnya adalah kita kena jadikan peranan kita di situ. Kalau kita boleh mempengaruhi kawan kita untuk jadi lebih baik, why not? Kita ajaknya untuk jadi kebaikan. Tapi kalau kita tahu bahawa kita ini lemah, yang susah mempengaruhi orang, yang tak dapat dan mengajak orang, maka kita kena fikirkan bagaimana kita nak hindari sesuatu yang tak baik itu. Sebab itulah masyarakat muslimin rahimakumullah, Nabi sallallahu alaihi wasallam ada berkata mengenai sesuatu kawan-kawan ini mana kita nak dapatkan. Masalul majalis as-salihah wal majalis sawi kamasalis sahibul misk. Jadi Rasulullah mengatakan seorang yang duduk berkawan dengan orang soleh dan orang yang buruk adalah bagaikan berkawan dengan pemilik minyak wangi. Minyak wangi. Dan wakaril had, iaitu dan orang yang pandai ahli besi lah, mulah besi. Jadi Rasulullah menyatakan la ya'damuka min sahibil mis imma tashtarihi atau tajidu rih. Kata Rasulullah, jika engkau tidak dihadiahkan minyak wangi olehnya, katanya, kata Rasulullah, maka engkau boleh membeli darinya atau paling tidak pun dapat baunya, kata Rasulullah. Wa khairul hadd tuhrikul badanak au thawbak au tajidu minhu rihan habithatah, iaitu kata Rasulullah,
Adapun orang yang berkawan dengan orang yang membuat besi tadi, jika engkau tidak mendapati badan atau pakaianmu hangus terbakar, paling tidak pun kau akan dapat bau yang tidak enak. Hadis riwayat Bukhari. Masyaallah muslimin rahimahullah. Bukanlah kita tu, kalau kita lihat dalam hadis tu, maksudnya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahawa kalau kita nak mencari kawan, carilah kawan yang boleh menyebabkan kita jadi lebih baik. Walaupun kita tak dapat jadi lebih baik, tapi sekurang-kurangnya kita ada ciri-ciri yang baik. Maksudnya adalah kalau kita berkawan dengan orangnya, kita lihat orangnya baik kan, tapi kita tak jadi baik sepertinya, tapi kita dapat ciri-ciri orang yang baik. Tidak-tidaknya ada kebaikan yang kita dapat. Kita kena hindarkan menjadi ataupun kita kena hadkan pergaulan kita kepada orang-orang yang tak baik. Sebab apa? Kalau kita duduk dalam lingkungan orang yang tak baik, secara tak langsungnya orang akan lihat kita, orang akan dapati kita pun, akhlak kita pun akan terikut-ikut macam jadi orang yang tidak baik. Simple saja masyarakat muslimin rahimahullah. Percakapan kita. Percakapan. Kita lihat anak-anak kecil. Di mana anak-anak kecil, kalau kita lihat di rumahnya, kalau ibu bapanya biasa menyumpah, mengatakan perkataan-perkataan yang tak elok, kita lihat kebiasaannya di luar rumahnya. Dia akan mudah nak menyumpah kawannya. Dia akan mengatakan yang tak elok sebab kebiasaan di dalam rumah. Tapi kalau di rumahnya baik, akhlak, lisan dijaga, bila di luar kita akan lihat, bagusnya lisan anak tu. Kan? Begitulah mudah untuk kita lihat. Jadi kesimpulannya masyarakat muslimin rahimakumullah, waktu pun dah dekat nak pukul 11. Kesimpulannya yang ingin kita bertanyakan kepada diri kita, daripada ibrah, hijrah tadi dan intipati kita dah dapat. Maka bila kesimpulannya yang ingin kita tanyakan kepada diri kita, bila kita nak berhijrah? Kita dah tahun 1443, takkan pun kita tak nak berhijrah lagi kot. Dah 1443. Kalau kita sekarang, umur saya sekarang dah 4 series kan. Takkan tak nak berhijrah lagi, takkan tak nak solat lagi, takkan tak nak berubah lagi, takkan kita nak jatuh kepada lubang untuk kali kedua kan, kesalahan kali kedua, kesalahan kali ketiga. Jadi oleh itulah masyarakat muslimin rahimahullah, kesimpulannya kita ingin menyeru kepada diri kita sendiri. Ingatlah apa yang Allah beritahu kepada kita, surah Ali Imran ayat 133, wasari'una ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawat wa ardu uiddat lil muttaqin. Dan segeralah kamu kepada ampunan dari Tuhanmu dan kepada syurga yang luasnya seluas langit dan bumi yang disediakan untuk orang-orang bertakwa. Jadi kita kena, Allah suruh kita apa masyarakat muslimin? Berubahlah. Bersegeralah untuk memohon ampun kepada Allah. Kita kena ubah. Berarti kita disuruh untuk meninggalkan kemaksiatan dan kita raihlah keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Ingatlah, kita berubah dan raihlah keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah mudah-mudahan kita di antara orang-orang yang akan sentiasa berhijrah, akan sentiasa memperbaiki amal. Ingat, kita akan sentiasa memperbaiki diri kita sehingga kita mati. Sehingga di akhir-akhir nyawa kita kena sentiasa memperbaiki diri kita. Kita tak tahu mana amalan yang Allah sukai yang menyebabkan asbab kita mendapat rahmat yang selimpah-limpahnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadilah orang yang baik. Jadilah muslim yang baik, insya-Allah. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi terima kasih kepada tuan penceramah kita Ustaz Muhammad Faizal bin Bahron. So daripada apa yang kita dengar tadi, hijrah ni ada dua jenis, hijrah hissi dan hijrah maknawi. Jadi kita fokus kepada hijrah maknawi tadi. Maksudnya kita perlu menjadi lebih baik daripada yang sebelumnya. So manusia diciptakan ada tujuan, yaitu untuk beribadah kepada Allah. And then mun ada usaha untuk berhijrah untuk menjadi yang lebih baik, insya-Allah kita boleh
menjadi orang yang baik lah. And then orang yang paling baik adalah orang yang selalu kembali kepada Allah untuk bertaubat. Dan bergaul lah dengan orang-orang yang baik supaya kita dapat menjadi orang yang baik lah. So ya ajaklah untuk sesi iChat kita. So mun ada apa-apa soalan kita boleh bertanya di ruangan komen, mun ada lah. So mun ada soalan rasanya sampai TikTok ya lah. Kak Ustaz mau tunggu kah? Soalan untuk soalan. Tunggulah. Tunggu. Okay. Kita bagi masa dalam 5 minit untuk lihat ada soalan tidak. Okay. Kami nanya soalan boleh Kak Ustaz? Boleh. Contohnya, if kita dah ada niat untuk berhijrah ke arah yang lebih baik, tapi always ada halangan lah, and then halangan yang mungkin kawan baik kah ataupun orang yang kita sayang kah, macam ni mau selesaikan. Kita nak berubah jadi baik tapi ada halangan-halangannya nak. Jadi kalau kita lihat contohnya kita nak jadi baik tapi halangan ada di depannya, maksudnya kita jangan terus mengatakan kita tak nak berubah. Contohnya kalau kita lihat antara kita ambil contoh, kita nak ambil analogi antara contohnya kalau kita ada kawan, kita nak jadi baik tapi kawan tamada mun kau istilahnya mun kau nak jadi bagus juga kau siapa berkawan dengan kami orang. Contohnya seperti kita berbeza. Pertamanya pertamanya kita lihat dalam sisi kehidupan Rasulullah SAW. Dalam sisi kehidupan Rasulullah SAW, perkara macam tu pun dilalui oleh Rasulullah SAW. Bagaimana? Abu Jahalnya pernah berjumpa kepada Rasulullah SAW. Apa yang Abu Jahal beritahu? Kami akan angkat kau jadi raja. Kami akan angkat kau jadi pemerintah, pemimpin di kalangan kami. Kau akan diberi harta yang banyak, kau akan diberi kemewahan, kau akan diagungkan. Tapi dengan syarat kau kena tinggalkan Islam tu. Apa yang kau bawa? Tapi apa yang Rasulullah pilih? Rasulullah tetap untuk mengajar ataupun membawa Islamnya, sebabnya tahu bahawa apa yang ketika Rasulullah tahu bahawa apa yang dilakukannya itu adalah sebenar-benarnya suatu kebaikan yang akan memberi kebaikan yang baik lagi di masa akan datang. Jadi kalau kita lihat contohnya kawan kita kan melakukan demikian, kita kena tetap pendirian kita kena tetap. Tapi kita jangan juga buang kawan kita yang tadi. Kita akan terus tetap berkawan. Kita akan terus tetap sebab kita anggap bahawa kawan kita belum faham.
bezakan antara orang yang dah faham dengan tak faham. Tapi bila kita lakukan, kita tetap lakukan walaupun orang tak suka, kan? Kita lakukan, kita kena ada bil hikmah. Pergaulan masyarakat ya, itu yang penting. Bagaimana kita nak mempergauli mereka, nak berkawan dengan mereka, dan akhirnya apa yang kita lakukan, kalau kita yakin yang kita lakukan betul, insya-Allah suatu saat mereka akan faham. Itu lebih baik daripada yang faham sekarang, tapi yang faham kemudian lebih baik lagi. Sebabnya akan lihat bahawa apa tujuan yang kita nak lakukan pada diri kita, kita nak berubah sebab apa. Sekarang banyak orang tak faham. Sebab itulah bila orang tak faham, dia akan anggap kita salah jalan, kan? Tapi sebenarnya kalau dia dah lihat perubahan yang kita lakukan, kita kena ingat orang yang tak suka kita, orang yang tak senang kita sebab perubahan kita, kita kena ingat, kita kena genggam perubahan yang kita lakukan ya, kita kena jadi yang baik. Suatu saat orang akan lihat, tu pada hal kebaikan. Orang akan lihat contoh-contohnya. Kalau tak dapat di dunia, Allah akan lihat, Allah akan nampakkan kebaikan kita kelak. Walau di dunia kita tak nampak, tapi bila kita dah tiada, Allah akan nampak kebaikan di mata masyarakat di dunia yang ketika kita tidak ada. Itu kan banyak berlaku. Contohnya yang baru-baru tu, kalau kita lihat penyanyi-penyanyi yang meninggal sebab penyakit, bila dia dah meninggal baru orang tahu kebaikan yang banyak lakukan. Itu kalau Allah nak angkatkan darjat manusia, senang saja. Seperti mana yang berlaku, kan? Sebab itulah kita kena lihat bahawa selagi kita nak jadi baik, ikut cara Rasulullah SAW. Lakukan kebaikannya walaupun banyak halangan, tapi jangan lupa bergaullah manusia dengan pergaulan yang baik. InsyaAllah akan menjadi sesuatu yang lebih baik yang pernah kita terfikirkan. Jadi kalau kita dilihat kawan, yang kita lihat bahawa halangan kita nak jadi baik sebab kawan, kita jadilah baik dan bergaullah mereka dengan baik. InsyaAllah suatu saat mereka akan faham dan mereka akan lihat kebaikannya. Cobalah kita jangan takut berubah. Ada soalan di ruangan komentar. Kami mau berhijrah tapi kami takut hilang kawan kami. Macam ni Ustaz. Okay. Kita nak berhijrah, kita takut hilang kawan. Baik. Sekarang tu kita nak tanya pada diri kita, apa yang kawan kita telah buat pada kita? Yang telah betul-betul memberikan satu kebaikan yang kita rasa kawan kita itulah baik, susah senang kita baik. Kalau kita lihat bahawa ada orang kawannya tu nya bagus berkawan, kan, susah senangnya bagus, kan, tapi dalam bab solat ataupun dalam bab kebaikan yang lainnya si dapat join kita, si sama. Jadi bila kita nak jadi baik, dia akan rasa kita tu singam dengan kita tinggalkan. Jadi kalau kita lihat dalam situasi macam tu, seperti yang kami madah tadi, kan, berhijrah aja. Dalam konteks hijrah tu kita berubah tu. Yang keduanya, kita kena jaga hubungan dengan kawan. Saya yakin kawan si akan tinggal kita, kita tu bagus dengan kawan. Betul sih. Kalau kita tu bagus dengan orang si akan nak tinggal kita, kan. Walaupun ada clash sedikit, tapi hubungannya masih ada. Sebab ialah bila kita sebut tadi bagaimana yang kita nak kongsikan kepada semua adalah, kalau kita tu nak menjaga hubungan, nak berhijrah, kita kena jaga hubungan kita dengan Allah dan jaga hubungan kita sesama manusia. Jadi bila menjaga hubungan sesama manusia tu, maksudnya kita berhijrah satu perkara, menjaga hubungan sesama manusia satu perkara. Jadi kalau yang perlu kita lakukan adalah, pertamanya berubahlah dengan yang semampu kita berubah untuk jadi baik, kan. Tapi pada waktu yang sama kita kena perbaiki hubungan dengan kawan. Jadi saya yakin akan ada kawan yang akan hilang kawan. Contohnya kalau ada kawan pemabuk, rapat dengan kita, kawan pemabuk, kita tiba-tiba pergi ke masjid, contohnya. Kawan yang mabuk tu, pertama bila nyenanga kita berubah, kan, nyenanga kita berubah, memang kadang-kadang bila kita duduk dia akan nyindir dan sebagainya, contohnya.
Tapi pada waktu yang sama, kalau hubungan kita tu bagus, kita sih nyanoknya. Kita jangan marah dengan mereka, kita jangan buang mereka. Tapi kita terus jaga hubungan. Lama-kelamaan dia akan faham dan akan malu. Dan akhirnya kawan kita ya yang akan mau ngikut kita. Tu berdasar daripada pengalaman saya sendirilah. Berdasar daripada pengalaman saya sendiri. Dulu kita lihat pegaul, apa nama kata orang, kaki rempit dan sebagainya dulu kan, bergaul dengan pelbagai orang. Tapi bila kita sekarang kita lihat terjaga hubungan, walaupun dia masih dalam keadaan yang sedemikian, tapi bila kita jaga hubungan dia masih lagi mau berkawan kan. Akhirnya pada suatu saatnya akan nanya kita masalahnya dengan kita. Kita pun dari situlah peranan kita nak tariknya jadi baik juga. Jadi maksudnya yang pertama adalah bila kita berubah, teruskan berubah untuk menjadi yang baik. Ingat pada Allah. Yang kedua, jagalah hubungan sesama kawan. InsyaAllah kita akan hilang kawan. Jangan kita fikir bahawa kita berhijrah, kita dah hilang kawan. Ingat, kita belum berperang lagi. Dah ngaku kalah. Macam ni kita nak berperang, kita belum berperang lagi, kita dah rasa kalah. Ingat, kita kena lalui dulu. Yang keduanya, kita kena ingat pada Allah. Dan kita jagalah hubungan sesama manusia. Sebab itulah saya mengatakan tadi, kita kalau nak berubah, jaga hubungan dengan Allah dan jaga hubungan dengan manusia. Selebihnya yang menentukan, yang memberi kebaikan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita fikir sesuatu yang belum kita buat. Kalau kita tahu lagi masa depan kita macam ni, kita tahu kawan kita macam ni. Kalau kita mengatakan kita tu ada kawan, kita tahu kawan kita masa depan macam ni keadaan. Kan? Jadi kenapa kita perlu berfikir bahawa kelak kawan aku tinggallah kursi. Dan kita kena ingat, Sebab itulah kita kena ada pendirian yang tetap dan juga kita kena fikirkan bagaimana nak jaga hubungan dengan Allah dan pada waktu yang sama kita kena jaga hubungan dengan manusia. InsyaAllah kita dapat laluinya, insyaAllah. Terima kasih Ustaz atas jawapan yang diberikan. Setakat tu dah saya dah komen git. Kita menunggu lagi Ustaz. Itu kah? Kita bagi 3 minit lagi. 11 suku. Okay. boleh. Sementara menunggu tentang kita berhubung dengan manusia tadi, kita perlu tahulah bahawa dalam konsep Islam sebagai kehidupan seorang Muslim, kita kena belajar untuk mendidik budi pekerti kita sendiri antara menjadi Muslim dan mukmin sejati. Maksudnya bila kita mendidik budi pekerti kita tu, maksudnya kita kira siapa dengan kita berkawan. Yang Muslim kah, yang belum Muslim kah, kalau kita mempunyai budi pekerti yang baik, pertamanya orang akan senang dengan kita. Kan? Orang akan senang dengan kita. Sebab itu akhlak mencerminkan pribadi kita. Dari segi kata-kata, dari segi pergaulan, di situlah kita kena jadikan bagaimana kita nak membentuk diri kita sendiri. Sebab itulah kita lihat bila kita berhadapan dengan orang yang bukan Islam contohnya, yang belum Islam, kan, dengan keluarga kita yang belum Islam, dengan adik-beradik kita yang belum Islam, bagaimana kita nak membezakan diri kita yang dulu dengan diri kita sekarang. Kita kena nampakkan bahawa, sebab itu kita mengatakan watak kita kena berubah. Bila menjadi seorang Muslim, watak pun kena berubah menjadi apa itu Muslim yang sebenar. Sebagaimana yang dilakukan oleh Rasulullah SAW terhadap para sahabat. Kan kalau kita lihat bagaimana Rasulullah memuliakan
Bilal bin Rabah, seorang yang kulit hitam dan sebagainya. Kan orang Arab yang ada pada ketika itu adalah orang di kalangan, contohnya para sahabat, ada di antara bangsawan kan. Budaya-budaya mereka yang tak dirasai oleh mereka, mereka merasakan sama, tetapi padahal itu adalah budaya-budaya yang tak baik. Kan pernah berlaku pada zaman Rasulullah SAW, Bilal bin Rabah dipanggil oleh seorang sahabat dengan panggilan Ibnu Sauda, wahai anak hitam. Kan? Mungkin bagi masyarakat yang sekitar ya, panggilannya biasa untuk orang-orang yang berkulit hitam dan sebagainya. Kan? Jadi bagi Rasulullah itu tak betul. Itu tak betul. Jadi Rasulullah panggil sahabat ini, Abu Zar Al-Ghifari kalau tak silap saya, dia panggil bahawa Rasulullah menyatakan bahawa dalam diri kau tu masih ada lagi ciri-ciri jahiliah. Terusnya merebahkan kepalanya ke atas batu dan yang meminta Bilal untuk pijakkan kepalanya. Tapi Bilal tidak pijak kepalanya. Sebab Bilal memuliakan para sahabat yang lain. Jadi kalau kita lihat kesilapan demi kesilapan yang kita lakukan dari sebagai manusia tu untuk jaga hubungan tu, kalau kita lihat, yang pertamanya Rasulullah tukar akhlak para sahabat daripada yang buruk kepada yang lebih baik. Akhlak perlu ditukar. Jadi sebagai seorang Muslim, kalau kita ada berhadapan dengan keluarga yang belum Muslim dan sebagainya, akhlak kita kena jaga. Percakapan kita, kan, terutamanya memperkukuhkan hubungan ibu bapa kita mesti kuat. Walaupun kita dah Islam, ahli keluarga kita belum Islam, kita kena ingat bahawa hubungan itu tetap kuat. Kita kena tetap jaga. Tetapi bagaimana kita nak menjaganya adalah kita kena ubah diri kita dulu lah. Kita kena jadi lebih baik daripada sebelumnya. Sayang kita itu kepada ibu bapa kita mungkin lebih 2 kali sayang sekarang kita. 2 kali ganda kepada ibu bapa kita. Sebab itulah bagaimana kita mengungkapkan itu yang perlu kita ciptakan. Begitu juga dengan kawan-kawan kita. Dulu kawan-kawan kita mungkin kita nak berubah, kawan-kawan kita tak suka kepada kita. Tapi ingat, mereka tak suka bukan tak suka begitu sahaja kan. Tapi sebenarnya mereka juga memperhatikan kita. Apa perubahan yang kita telah capai. Jadi sebab itulah kalau kita nak berubah, kena nampakkan perubahan, kena capai matlamat. Jangan berubah kata kita tadi, sekadar berubah-ubahlah. Sebab itu saya mengatakan perubahan perlu ada perancangan, perlu ada matlamat yang nak dicapai, bukan sekadar berubah begitu sahaja. Jadi kalau kita nak berubah, berubahlah dengan sebetul-betul berubah sehingga ada impak kepada diri kita dan impak kepada orang lain. Orang pun senang dengan perubahan dan kita boleh tarik orang untuk berubah sama, insyaAllah. Jadi itu sahaja. Rasanya dah saya dah. Ada soalan lagi? Saya dah. Saya dah. Cukuplah. Okay. Dengan itu berakhirlah sudah sesi iChat kita bersama dengan Ustaz Faizal bin Bahron. Terima kasih banyak-banyak Ustaz atas ilmu yang dikongsi sebentar tadi. So dengan ini berakhirlah sesi iChat kita. Terima kasih kepada yang sudi meminjamkan telinga. Dan itu sajalah. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Valensin. Jumpa lagi kelak. Oke, Ustaz. Terima kasih Ustaz.